Salam, terima kasih Datuk. Baiklah, tema kita hari ini sebenarnya ialah tentang COVID-19 dan vaksin COVID-19. COVID-19 ni setahun lebih sudah kita hidup bersama-sama dengan COVID-19. Kalau kita tanya dari orang tua sampai ke kanak-kanak damit ni orang, tahu sudah apa tu COVID-19. Tapi betulkah kita tahu? Betulkah kita faham? Maka hari ini SIS ingin sama-sama menguplaslah dengan penceramah jemputan kita yang bukan alang-alang. Jadi untuk itu saya rasa bagus saya perkenalkan dulu siapakah dua orang penting yang akan mengemudi perbincangan pada hari ini. Baiklah, yang pertama ialah moderator kita iaitu Dr. Burhanuddin Busu yang mana merupakan seorang pakar bedah ortopedik yang sekarang berkhidmat di King's College Hospital, London. Dan beliau juga memainkan peranan yang penting sebagai Manager of Academic Training dan Media untuk Sabah English Aspiration Society. Manakala penceramah kita pada hari ini ialah yang berbahagia Datuk Dr. Musa Muhammad Nordin, iaitu seorang Consultant Pediatrician and Neonatologist di Damansara Specialist Hospital dan juga Clinical Professor of Pediatric EKPJ International University College. Baik, sedikit sebanyaklah ya saya bagi informasi tentang penceramah pada hari ini, yang mana sejak daripada tahun 99 beliau telah berkhidmat dalam pelbagai lembaga penasihat antarabangsa berkenaan vaksin dan imunisasi, dan juga antara pengasas The Asian Strategic Alliance on the Prevention of Pneumococcal Disease, Malaysian Influenza Working Group, HPV Coalition Malaysia dan Immunize for Life. Maknanya bukan alang-alang orang kita bawa ni. Ni orang kebilangan lah kalau bab-bab imunisasi, bab-bab vaksin. Jadi kita mau tahu lagi banyak. Untuk itu saya serahkanlah kepada moderator, Tuan Moderator Dr. Burhanuddin Busu. Persilakan. Terima kasih Cikgu Yanti, MC kita pada hari ini. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat tengah hari, good day everyone kepada semua para pendengar yang berada di negeri Sabah dan juga di luar negeri Sabah. Diharapkan kita semua baik-baik, bisa-bisa saja. Jadi pada hari ini saya rasa kita semua amat bertuah bersama dengan Datuk Dr. Musa Nordin yang tidak asing lagi dalam memperkatakan soal COVID dan vaksin ini. Jadi saya mau test dulu. Assalamualaikum Datuk Dr. Musa, apa khabar? Tolong unmute dulu. Waalaikumsalam. Terima kasih Dr. Burhan. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Jadi sebelum memulakan program ini, sekali lagi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan kepada semua pihak yang terlibat untuk menjayakan program ini, terutama yang berhormat Datuk Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif, Presiden PMBS, Menteri Tugas-Tugas Khas Negeri Sabah, dan juga yang dikasihi dan dihormati Datuk Sahibul Samaha Bongsu Aziz bin Jaafar, Mufti Kerajaan Negeri Sabah, Datuk Masnah Mat Saleh, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah, Datin Majlatul Akmam Alawi Al-Yamani, Setiausaha Kementerian Pengajian Tinggi, Dr. Zainab, Presiden Sabah English Education Society, pegawai-pegawai dari Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, Jabatan Penerangan Negeri Sabah, PMBS, JEHWA, Kelab Alumni Sekolah Berasrama Penuh Sabah, SMASH, dan tidak lupa kepada yang orang penting pada hari ini, Dr. Kamarudin yang mengendalikan program kita. Jadi, para hadirin dan para pendengar sekalian, tujuan kita pada hari ini ialah untuk mendapat maklumat yang betul, untuk mencari kebenaran tanpa prejudis, tanpa bias, dengan fikiran dan hati yang terbuka. Kita cuba untuk mendapatkan maklumat yang yang sahih, yang saintifik, yang mengikut saluran. Jadi tanpa melengahkan masa, Dr. Musa, kita akan mulakan insya-Allah. Jadi soalan yang pertama untuk Dr. Musa. Soalan yang terlalu asas. Adakah ada kemungkinan bahawa wabak COVID-19 ini is not real? Wabak virus COVID-19 ini adalah ciptaan manusia, pandemic, dan kita semua ni
tertipu dan bermainkan. Silakan Datuk, apa komen Datuk? Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah hamdan katsira wassalatu wassalamu ala qaidil ummah wa imamil mujahidin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katsira wa nashhadu annahu qad ballagha risalah wa adda al amanah wa nasaha al ummah wa jihad billahi haqqo jihad. Terima kasih Cikgu Yanti, terima kasih saudara saya Dr. Burhan, yang berhormat Datuk Haji Muhammad Arifin, saya bersama maha Datuk Mufti Negeri Sabah, dedif terhormat, tuan-tuan perempuan dan anak-anak yang saya muliakan. Terima kasih kerana menjemput saya untuk bersama dengan keluarga di Sabah, terutamanya kepada Dr. Zainab dan Dr. Burhan yang memungkinkan saya bersama dengan saudara-saudari. Soalan yang diajukan oleh Dr. Burhan itu amat amat penting, ya. Dan kita harus berlandaskan kepada fakta. Kita harus apabila kita berhujah, kita berdialog, kita berpegang kepada dalil. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yusuf ayat 108. Qul hazi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Katakan, ya Muhammad, ajaklah kepada jalan Allah bersama orang-orang yang bersamamu, memanggil kepada jalan Allah ala basiratin, dengan dalil-dalil yang nyata. Jadi bila kita berdiskusi tentang pandemik ataupun plandemik, mana buktinya? Nah, bukti saya, bukti dunia ialah bahawa terdapat 170 kes COVID setakat hari ini dan 3.5 juta nyawa telah pun terkorban. Apakah ini bukan suatu fakta yang menyedihkan? Kalau kita lihat di negara kita sendiri, lebih kurang separuh juta kes telah pun dilaporkan dan lebih kurang 2,500 kematian. Mungkin ada yang terkorban adalah daripada keluarga saudara dan saudari, dan 70 ribu orang masih lagi in the hospitals, di unit rawatan intensif ada 700 orang, 350 lebih kurang memerlukan bantuan pernafasan. Bukankah ini fakta-fakta yang harus menginsafkan kepada kita bahawa ini suatu kenyataan, suatu fakta, bukan suatu permainan, ya, bukan suatu sandiwara, ya. Jadi saya harap kita yakini akan hakikat ini dan berpegang kepada hujah ini, ya. Dan saya sendiri beberapa bulan yang lepas, my only surviving uncle, you know, 92 years old, was admitted in the intensive care unit with COVID. Alhamdulillah, Allah panjang ke umurnya. He survived. He's got his Pfizer vaccine. And 20 daripada keluarga saya, my cousins, yeah, my anak buah, my cucu were admitted in Sungai Buloh Hospital. Jadi ini bukan suatu yang dipersendakan. Ini suatu hakikat. Dan ketahuilah, ini bukan virus yang dibuat di makmal, sebab The World Health Organization, Badan Kesihatan Sedunia, telah pun pergi kepada makmal di Wuhan dan didapati bahawa tidak ada virus yang dibuat di makmal Wuhan itu, tetapi mengesahkan bahawa ini merupakan kuman yang telah has jumped a species, mungkin daripada kelawar, yeah, bats, yeah, to human. So insyaAllah saya harap kita yakini bahawa fakta mempamerkan kepada kita bahawa ini suatu pandemik yang bukan hanya mengancam negara kita tetapi satu dunia. Wallahualam. Dr. Burhan. Terima kasih Dr. Musa. Saya rasa adalah satu permulaan yang sangat baik dan rasanya tidak ada keraguan, ada evidence, ada bukti saintifik dan di depan mata. Tetapi ada pula yang mengatakan COVID ni it's not a serious infection.
90% ataupun majoritinya tak sakit pun, apa perlu kita risau sangat? Relaxlah. Dan yang mati pun tak ramai. Apa komen Datuk? Kalau kita lihat di Malaysia, risiko untuk kita kena COVID ialah 1.6%, 1.6%. Maknanya bagi setiap 1,000 rakyat Malaysia, 16 orang mungkin kena COVID. Betul, kebanyakan daripadanya adalah COVID yang tak teruk, tidak bergejala, ataupun kategori 1 tanpa gejala, asymptomatic, ataupun kategori 2 tidak teruk, mild. Alhamdulillah. Ya. Tetapi jangan lupa, mereka boleh kena long COVID. Long COVID ni maknanya satu umur mereka akan mengalami masalah-masalah susah bernafas, masalah jantung, masalah brain fog, kata kabus otak, ya, masalah sendi. Satu daripada cousin saya yang kena COVID sampai hari ini dah tak boleh berjalan sebab kena long COVID di bahagian sendi-sendinya. Tetapi ketahui, 15% daripada mereka yang kena COVID adalah teruk, yakni COVID kategori 3, 4 dan 5, dan mesti dimasukkan ke hospital. Kenapa? Untuk diawasi. Takut mereka akan, they will develop rebound cytokine, cytokine storm yang boleh menyebabkan kerosakan kepada paru-paru mereka. Kalau berlaku, mereka akan memerlukan oksigen, ataupun kalau lagi teruk, memerlukan bantuan pernafasan, ya. Dan 5% akan masuk ke dalam unit rawatan intensif. Cuba anda bayangkanlah, pakcik saya yang 92 tahun tu masuk ICU, kami tak boleh tidur, tiap-tiap malam berdoa kepada Allah Subhanahu Taala supaya diselamatkan, ya? Sebab risiko untuk mati amat tinggi di kalangan mereka-mereka warga emas. Jadi COVID ini walaupun 80% tak teruk, tetapi ia boleh merebak, mendular dengan begitu pantasnya, ya. SARS-CoV-2 ini begitu bijak, dia lebih bijak daripada SARS-CoV-1. SARS kan, SARS-1 tu risiko mati dia 10%. Jadi dia mati, kuman pun mati. Ingat tak MERS-CoV yang dapat daripada unta tu, risiko mati 33%. Jadi ramai yang mati, kuman tu mati, tu sebab dia tak merebak. Tetapi kuman ini mencabar intelek kita sebab dia begitu pantas merebak. Dan mutasi yang datang daripada India ini, daripada satu orang, dia boleh cepat-cepat merebak kepada 16%. Lebih teruk daripada mutasi ataupun varian daripada United Kingdom. Ini yang menyebabkan suatu dunia terbalik disebabkan oleh varian-varian ini. Jadi sehingga hari ini dunia terparangkap di dalam suatu lockdown disebabkan oleh bijaknya kuman ini. Tetapi insyaAllah Allah menganugerahkan manusia dengan intelek supaya kita insyaAllah boleh mengatasi pandemik ni. Wallahu'alam. Terima kasih lagi sekali. Jadi jelas seperti yang diterangkan oleh Dr. Musa, walaupun jangkitan COVID ini kadang-kadang nampak tidak serius, tidak ada gejala, tapi kita jangan lupa dia ada kesan jangka panjang yang kita panggil long COVID. Yang ini kita belum tahu sehinggalah mungkin satu masa yang akan datang. Dan juga COVID ini boleh merebak dengan begitu cepat. Hari ini sihat, kalau berlaku masuk stage 3, 4 dan akan jadi lebih teruk. Jadi kita sebenarnya pada hari ini ada
banyak soalan-soalan. Jadi apa yang saya dan Dr. Zainab telah buatlah kami susun soalan itu supaya dia tidak berulang dan juga kita gabungkan beberapa soalan yang hampir sama. Jadi kita akan masuk kepada bab seterusnya, itulah mengenai apa yang disebutkan sebagai immunity kelompok ataupun herd immunity. Sebab konsep ini pun ramai yang belum faham dan mungkin sukar untuk dipaham. Jadi kita cuba untuk pada hari ini kalau boleh kita faham betul-betul konsep immunity kelompok ini. Jadi saya minta Dr. Musa supaya boleh terangkan dalam bahasa yang paling mudah, kalau boleh semua orang boleh faham insyaAllah hari ini, apa itu herd immunity dan apa kepentingannya dan bagaimana untuk mencapai. Silakan. Kalau kita lihat kuman ni, kuman SARS-CoV-2 ni, dia punya, mungkin pernah dengarkan RO kan, reproductive number dia 3 katakan. Maknanya daripada satu orang dia boleh merebak kepada 3 orang. So 3 orang merebak kepada 9 orang. Tengok begitu pantasnya ia boleh merebak. Ya. Yeah? Kalau kita tengok influenza, daripada satu dia merebak kepada seorang. Ya. Yeah? Jadi suatu lagi fenomena yang penting tentang kuman coronavirus ini ialah konsep super spreader. Bukan dia daripada satu merebak kepada 3, daripada satu boleh merebak kepada 100 orang. Itu dinamakan super spreader. Macam yang berlaku di PRN Sabah kan? PRN Sabah tu merupakan suatu event yang super spreader. Dia boleh menular daripada begitu pantas. Dan seorang yang pulang daripada Sabah itu boleh menularkan kepada mereka di Semenanjung dengan begitu meluas, ya, sampai 30% daripada kuman yang menular di Semenanjung selepas Oktober adalah daripada Sabah. Jadi kita dapati bukan semua yang menular, tetapi 20% daripada kita yang membawa kuman itu boleh menularkan kepada 80% orang. Faham tak? Ini konsep yang menakutkan sungguh, ya. Jadi kita kena atasi RO ini. Kita kena atasi super spreader ini. Dan bagaimana kita lakukannya? Kita cuba berikan vaksin kepada lebih kurang 70% penduduk di negara kita ataupun di dunia. Jika kita telah melindungi 70% daripada penduduk di Malaysia atau penduduk di dunia, kita boleh melindungi 30% yang tidak mendapat vaksin. Kita boleh membendung the spread, the transmission of the coronavirus in the community. Jadi ini yang kita maksudkan dengan immunity kelompok ataupun herd immunity. Itu sebab pentingnya kita kena warp speed. Kita kena tingkatkan penggunaan vaksin, suntikan vaksin secara cepat, secara meluas supaya kita boleh membendung, menghentikan penularan. Jadi the figure is 70%. Why 70%? Because lebih kurang 20 hingga 30% tidak boleh mengambil vaksin. Siapa yang tak boleh ambil vaksin? Kanak-kanak di bawah 18 tahun. Mereka yang alah kepada vaksin. Dan ketiganya, mereka yang tidak hendak ambil vaksin. Jadi kita yang ambil vaksin ni, YB, Datuk Haji Muhammadin dah rapat, mungkin Saibus Samaha pun dah rapat, mungkin mungkin Borhan dengan Zainal yang paling awal dapat sebab dia mula di United Kingdom pada bulan Disember. Ya. Yeah? Bila kita semua mendapat vaksin, kita ni macam superhero tau. Sebab kita protect yang 30% yang tidak boleh ambil vaksin. Kanak-kanak
remaja di bawah umur 18 tahun, mereka-mereka yang alah kepada bahan dalam vaksin, dan kita juga protect mereka-mereka yang tak hendak vaksin. Jadi insyaAllah kita harap sama-sama kita berusaha, ya. Saya yakin YB Dato' Haji Muhammad Hafiz akan berusaha untuk mendapatkan vaksin untuk 70% rakyat Sabah, supaya boleh melindungi Sabah daripada gejala yang berlaku pada bulan Oktober dahulu yang amat menyayat hati. Wallahualam. Dr. Burhan. Terima kasih. Jelas jawapan itu, dan juga jelas kepentingan dan keperluan mendesak kepada vaksin. Tapi ada satu lagi soalan ataupun isu yang ditimbulkan. Dia kata, okey, vaksin bagus, tapi ada tak cara lain bagaimana dengan suplemen, habatus sauda, cengkeh dan sebagainya. Ada satu produk baru nama dia Somak kalau tak silap, yang boleh meningkatkan imuniti badan. Jadi ada tak kemungkinan alternatif ataupun ganti kepada vaksin ini? Nak bagi, nak dengar satu penjelasan yang jelas. Silakan. InsyaAllah. Terima kasih kepada yang bertanya itu. Anda boleh makan habatus sauda, sumak, makan madu, dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minum air kelapa, minum air cengkeh, tetapi masih belum ada bukti sains ataupun klinikal yang menunjukkan ia boleh melindungi ataupun mencegah daripada kena penyakit COVID. Tetapi semua vaksin-vaksin yang diauthorizekan oleh Badan Kesihatan Dunia WHO telah melalui clinical trial, eksperimen daripada binatang, fasa praklinikal, fasa 1, fasa 2 dan masuk fasa 3, sampai 250,000 sukarelawan telah diberi vaksin. Dibandingkan dengan mereka yang diberi vaksin, dan didapati bahawa vaksin-vaksin ini, ada 8, telah berjaya mencegah rakyat dunia daripada dijangkiti kuman COVID. Terutamanya vaksin-vaksin ini lebih kurang 100% telah berjaya melindungi mereka daripada kena COVID kategori 3, 4 dan 5. Ini COVID yang teruk, COVID yang memerlukan kita, yang menyebabkan kita masuk ke hospital, masuk ke ICU dan meninggal dunia. Jadi maknanya sekarang ini, tadi saya kata clinical trial 250,000 orang kan, tapi sekarang kita telah sampai kepada fasa yang keempat yang dinamakan pharmacovigilance ataupun post licensure monitoring, di mana mereka mengikuti progres mereka-mereka yang dapat vaksin ini. Lebih daripada 1 bilion orang telah pun mengambil vaksin ini, ya, dan mereka dapati bahawa ia berkesan. Dan bagi vaksin Pfizer, vaksin yang terbaru mRNA, ia boleh mencegah. Saya dan Dr. Burhan, Dr. Zainab yang ambil Pfizer, saya tak tahu vaksin apa yang diambil oleh YB dan Saibu Sama. Tetapi kalau Pfizer, 95%, ya, yeah, tak akan dapat COVID, insya Allah, ya, yeah, itu intelek manusia. Tapi 50% masih boleh dapat COVID. Tetapi COVID yang mereka dapat itu adalah COVID yang tidak teruk, tidak bergejala, i.e. kategori 1, kategori 2. Mereka dilindungi daripada COVID yang teruk, boleh menyebabkan masuk ke hospital, masuk ICU.
Semua vaksin di Malaysia ada tiga. AstraZeneca, Sinovac dan Pfizer. Ketiga-tiga melindungi anda yang semua yang dapat vaksin di Malaysia ini daripada COVID kategori 3, 4 dan 5. Maknanya Sinovac, AstraZeneca, Pfizer melindungi kita semua daripada terkena COVID yang boleh menyebabkan kita masuk hospital, masuk ICU ataupun meninggal dunia. Ini penting ni. Itu yang paling penting kalau kita nak faham tentang vaksin. Sebab sekarang ni hospital kita is overwhelmed kan? Dah tak cukup katil, tak cukup ICU bed. Jadi kalau vaksin boleh mencegah daripada kita masuk hospital, insyaAllah kita boleh protect our perkhidmatan kesihatan. Wallahu a'lam. Ya Burhan. Terlanjur dah sebut tiga jenis vaksin yang ada di Malaysia itu. Satu soalan, soalan yang terlalu ditanya. Manakah yang paling baik? Apa soalannya? Tentu barat. Minta semua yang lain tolong mute sebab asasi ada bergema. Dia ada echo. Sebab ada yang unmute saya rasa. Okey, saya ulang semula. Tadi Datuk dah mention ada tiga jenis vaksin yang diberi di Malaysia. Pfizer, AstraZeneca dan juga Sinovac. Ada orang tanya, manakah yang paling baik? Dan boleh tak orang ramai memilih nak dapatkan vaksin yang terbaik? Ataupun apa jawapan yang paling praktikal? Boleh pilih atau tidak? Mana yang paling baik? Dan bolehkah kita memilih yang kita nak AstraZeneca ataupun Sinovac ataupun Pfizer? Vaksin yang paling baik adalah vaksin yang telah disuntik ke dalam badan anda. You scramble, you take any vaccine that is available. Sebab sebagaimana saya katakan, ketiga-tiga vaksin tadi melindungi daripada COVID yang teruk. COVID kategori 3, 4, 5 yang menyebabkan kita masuk hospital, ICU dan menyebabkan kematian. Itu jawapan pertama. Sebab ketiga-tiganya efektif, berkesan. Tapi kalau nak tahu cerita dia, ketiga-tiganya menggunakan kaedah yang berbeza. Inilah kehebatan intelek manusia kan, Allah kurniakan kan. Pfizer ni menggunakan teknologi Turki dan Germany. Orang Turki ni memang Allah kurniakan kehebatan. Sebab daripada kurun yang ke-18 lagi, mereka vaksin cacar, smallpox. Idea tu dibawa ke United Kingdom oleh isteri kepada High Commissioner yang datang ke Istanbul. Itu yang memberi ilham kepada Edward Jenner mengeluarkan vaksin smallpox pada tahun 1796. Hebatnya orang Turki. Jadi this husband and wife team, Pfizer, dia beli saja patent dia. Tetapi pemikirannya, kajiannya dilakukan oleh orang Turki yang tinggal di Jerman itu, menggunakan mRNA, suatu teknologi yang baru kepada kita. Tetapi mereka telah pun mengkaji ini sejak 30 tahun yang lepas. Jadi jangan takutlah sebab you rasa ini setahun saja ni, risau. Tak, mereka telah buat research 30 years ago. AstraZeneca menggunakan adeno vector, juga suatu teknologi yang baru, ya, efektif, berkesan, ya, tetapi hanya satu kesan sampingan, but very very rare, luar biasa, yang menyebabkan blood clots, beku darah 5 dalam 1 juta. Ya, very very rare. Mungkin Dr. Borhan dan Dr. Zainab boleh ceritakan, mereka telah banyak mengguna AstraZeneca di United Kingdom, dan AstraZeneca vaksin ini sungguh hebat sebab telah menyelamatkan 10,400 nyawa pada 4 bulan yang pertama. Januari, Februari, March, April.
Kalau anda ingat, saya ingat lagi di Birmingham tu, dia punya ambulans menunggu saja di luar accident emergency, tunggu orang meninggal dunia baru nak masukkan kes ke dalam. Begitu teruknya, beribu-ribu kes dan beribu kematian, lebih teruk daripada kita di Malaysia sekarang ini. Tetapi AstraZeneca yang diberi semenjak bulan 12 tahun lepas telah menyelamatkan 10,400 lives. Dan bukan hanya itu, ia telah pun menjunamkan kes-kes COVID yang masuk ke hospital sebanyak 90% di Scotland. Ini semua adalah data-data. Itu yang saya katakan hujah, ya, evidence, ya, fakta. Itu sebab AstraZeneca begitu berkesan di United Kingdom. Dan ketiganya ialah Sinovac daripada China, juga berkesan, ya, untuk mencegah daripada kena COVID teruk-teruk kategori 3, 4 dan 5. Wallahualam. Dr. Burhan. Ya, terima kasih. Saya sokong dan setuju dengan kenyataan Dr. Musa. Di UK pada awalnya keadaan wabak COVID di sini sangat teruk, malah antara yang paling teruk di dunia. Kematian paling tinggi, masuk hospital paling ramai. Tetapi di UK ini kita mengambil langkah yang begitu agresif dan pantas untuk memberi vaksin. AstraZeneca sahaja 40 juta dos telah diberi, dan peratusan rakyat yang menerima vaksin juga tinggi. Dan Alhamdulillah sejak seminggu dua minggu ini, dan sebenarnya sejak divaksin itu, bilangan telah menurun dan bilangan kematian sangat kurang sekarang ini, dan lockdown sudah dilonggarkan, jadi rakyat lebih gembira. Saya ingin memberi makluman kepada semua para pendengar, kalau ada soalan sila hantar mesej kepada Dr. Zainab. Nombornya saya sebut dulu, kalau boleh salin, saya akan tunjuk di skrin nanti. 0044-797-6386-148. Saya ulang, 0044-797-6386-148. Kita cuba di hujung program ini kalau kita boleh buka soalan secara live. Tapi untuk masa ini kita apa ni, mungkin tak nampak di skrin. Ada banyak soalan di sini, saya akan cuba bacakan sebanyak mungkin dan susun. Okey, Dr. Musa, soalan yang seterusnya dia bentuk yang agak spesifik. Cuba kita go through one by one. Ini ada orang bertanya, bolehkah saya ambil vaksin kalau saya ada begini, begini, begini. Okey, yang pertama, bolehkah saya ambil vaksin kalau saya ada penyakit kanser dan sedang menerima rawatan kanser? Dr. Musa. Kalau anda ada kanser, risiko anda untuk meninggal disebabkan COVID bertambah tinggi. Saya bagi perspektif, ya. Kalau tak ada apa-apa penyakit, tak ada darah tinggi, tak ada kencing manis, tak ada kanser, ya, tak ada sakit jantung, risiko untuk meninggal daripada COVID adalah 1%. Kalau anda ada kanser, risiko anda 6 kali ganda. So you are high risk, so you must be a priority. Anda merupakan seorang yang diberi kan oleh kerajaan Malaysia keutamaan untuk mendapat vaksin COVID. Terima kasih, jelas. Ya, seterusnya, bolehkah saya ambil vaksin kalau saya mempunyai alergi atau alahan kepada NSAIDs, ubat anti-inflammatory, ataupun alergi kepada Panadol? Hanya satu ubat saja yang merupakan absolute contraindication, iaitu
PEG, polyethylene glycol, PEG. Ini diguna untuk selaput mRNA supaya dia tidak berkecai. So PEG ini memastikan bahawa mRNA itu stabil dan bila diinjek dia masuk ke dalam sel kita. Kalau anda alah kepada PEG, PEG ini didapati di dalam setengah makanan macam emulsifiers, ya, E itu kan. Jadi kalau anda alah kepada emulsifiers, kepada PEG, anda tak boleh mengambil vaksin. Itu satu. Kedua ialah kalau anda pernah mengalami anaphylactic reaction, maknanya bila anda ambil vaksin anda tak sedar diri, tekanan darah anda jatuh, anda memerlukan CPR, anda juga dikecualikan. Jadi risikonya amat kecil ini bila anda mengambil vaksin mRNA ataupun Pfizer vaksin, ya. Itu sebab kita sebelum ambil vaksin kita tanya soalan dulu, anda allergic kepada makanan ini, anda pernah kena anaphylaxis, ya, dikecualikan. Panadol, NSAIDs, Nurofen, Ponstan tidak merupakan contraindication kepada mengambil vaksin Pfizer, ya. Tetapi selalu apa yang dilakukan oleh doktor ialah kita beri vaksin, anda disuruh berehat selama setengah jam. Kalau berlaku pun anaphylaxis ini, ia berlaku antara 15 hingga 30 minit. So, very quick. So, ada doktor untuk membuat CPR jika perlu. Risikonya amat rendah. Untuk vaksin Pfizer ialah 4.5 per million. Untuk vaksin mRNA satu lagi, Moderna, ialah 2.5 per million. Maknanya luar biasa. Okay? So, jangan risau. Ada beberapa kes yang berlaku di Amerika Syarikat tetapi tidak ada kematian langsung. So, alhamdulillah. So, boleh insyaAllah. Okey, jadi dasarnya dengan itu terjawablah soalan-soalan lain yang berkaitan, sebab dia tanya juga boleh tak saya ambil COVID vaksin kalau on methotrexate treatment, di sini rawatan untuk rheumatoid arthritis. Rasanya itu tidak ada masalah. Kalau ada kencing manis, darah tinggi, mitral valve prolapse, on beta blockers, ada gastrik, ada penyakit gastritis, gastrik lah ni. Jadi saya rasa Dr. Musa boleh confirm lah apa ni, semua ini tidak menjadi halangan untuk mengambil vaksin. Dr. Musa kan? Betul? Sebenarnya kalau anda ada kencing manis, risiko anda untuk meninggal mati daripada COVID adalah 7 kali ganda dibandingkan dengan seorang yang tak ada masalah ni. Kalau anda ada sakit jantung, risikonya 11 kali ganda. Jadi anda merupakan kumpulan risiko tinggi dan perlu diberi keutamaan untuk mengambil vaksin. Anda mengambil steroids, anda mengambil methotrexate, anda mengambil immunosuppressant kalau anda ada kidney transplant, ya, tak ada masalah. Hanya doktor yang menjaga anda harus pastikan keadaan anda stabil dan ubat anda paling rendah, sebab immunosuppressant ini dia akan merencatkan your immune system. Jadi vaksin ni beri tadi, kalau tinggi sangat ubatnya, tidak banyak mengeluarkan antibody. Wallahualam. Terima kasih. Soalan seterusnya masih berkisar soal vaksin. Okey, soalannya berbunyi lebih kurang begini. Pada 27 Mei, maknanya beberapa hari yang lepas, dua hari yang lepas, dilaporkan seorang wanita yang sudah lengkap dua dos vaksin yang diberi pada bulan Mac menjadi pencetus kluster baru di Tawau yang bergejala pada 13 Mei. Jadi persoalannya, kalau sudah ambil vaksin, kita pun tak selamat dari jangkitan COVID dan masih perlu patuhi SOP seperti pakai mask dan menjaga penjarakan. Jadi
Kenapa? Adakah vaksin ini sebenarnya tidak berkesan? Dah kena, ada ambil vaksin pun masih kena jangkitan, boleh menjadi penular atau penyebar virus COVID. Komen Datuk. Ya. Kalau saya dapat maklumat lebih lanjut tentang wanita tadi, penting sebab saya nak tahu vaksin apa yang diambil. Sebab kalau anda ambil vaksin Pfizer macam saya, macam Dr. Burhan, macam Dr. Zainab, mungkin Dr. Datuk Muhammad Arifin, kajian telah menunjukkan bahawa perlindungan 95%. Bukan hanya ia melindungi anak anta saudara daripada kena COVID, ia juga prevent you from menularkan 94%. Sebab ia merupakan teknologi baru dan ia merendahkan virus di bahagian saluran pernafasan. Jadi you tak boleh transmit 94%. Ya. Yeah? 6% yang ada juga virus tu hanya sedikit. So dia tak transmit. Dan ini kehebatan teknologi baru. Ya. Yeah? Ini juga kehebatan teknologi baru AstraZeneca. Setakat ini it prevents the transmission, it prevents the spread. Ya. Yeah? Dia mengurangkan transmisi penularan sebanyak 70%. That is the latest. Tetapi kajian masih lagi dilakukan dan saya rasa tinggi lagi. Tetapi kita tidak ada kajian mengenai Sinovac. Apakah ia berupaya untuk mengurangkan transmisi? Itu sebab saya my suspicion is that it is Sinovac. So some of the virus is still there. Dan wanita tadi asymptomatic kan? Wanita tadi yang menjadi pencetus kluster tadi, dia sihat. Dia tak masuk hospital. Tetapi dia telah transmitkan kepada beberapa orang. Sebab saya baca dia pergi jamuan raya kan. Tu sebab walaupun saya dah ambil vaksin, Dr. Burhan dah ambil vaksin, YB dah ambil vaksin, kita masih lagi pakai mask. Saya pakai N95. Ya. Pakai double mask. Ya. Saya jaga penjarakan fizikal saya. Jaga kebersihan. Penting. Ya. Yeah? So, kita harus melakukan ini sehingga kita telah capai 70% imuniti kelompok. Sebagaimana berlaku di Amerika, di beberapa negara sekarang. Ada suatu negara di in the Middle East, disebabkan the coverage sudah lebih daripada 70%, mereka telah pun melonggarkan penggunaan mask, telah bukakan sekolah, buka kilang, buka mall, lockdown telah pun dikurangkan. Nah, itu selepas mereka sampai kepada immunity kelompok. Sebelum itu kita masih penting untuk menjaga 3W dan 3C ataupun 3S. Wallahualam, Dr. Burhan. Terima kasih. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat datang, welcome kepada semua yang baru masuk ke program online ini. Jadi kalau ada sebarang soalan buat masa ini, kita minta hantar secara mesej, secara WhatsApp kepada Dr. Zainab. Nombornya ada dipaparkan di dalam poster yang kita iklankan program ini. Dr. Musa, seterusnya, masih lagi soalan mengenai vaksin. Satu perkara yang menjadi orang kata fobia ataupun kerisauan umum untuk ambil vaksin ni, kalau ada yang dah setuju dan bersedia untuk ambil vaksin, kerisauan yang menjadi kebiasaannya adalah takut yang pertama mati. Saya nak tahu sebenarnya, walaupun kita ada terima banyak berita ada orang mati selepas ambil vaksin, adakah sebenarnya kes-kes yang pasti kematian itu disebabkan oleh vaksin?
dan berapa banyak kesnya, dan juga apa komen Datuk Dr. Musa tentang kesan sampingan. Jadi soalan pertama, kes kematian disebabkan oleh vaksin ada yang confirm, dan keduanya kesan sampingan. Please Datuk. Terima kasih Dr. Burhan. Pertamanya kita ceritakan tentang apa yang berlaku di Norway. Okey. Dia kata 23 orang warga emas meninggal dunia setelah mengambil vaksin Pfizer. Dia telah pun diselidiki oleh Kementerian Kesihatan Norway. Dan Menteri Kesihatan mengatakan bahawa di Norway ini kami ramai warga emas yang lanjut 80 tahun dan tiap-tiap hari 50 orang meninggal dunia disebabkan oleh penyakit-penyakit lama, pre-existing health condition, comorbidities. Jadi bila mereka mendapat vaksin, coincidental ada yang meninggal dunia. Dan bila dia lakukan autopsi, bila dia lakukan postmortem, didapati bukan vaksin yang membunuh warga emas itu, tetapi stroke, angin ahmar, heart attack, kencing manis, penyakit buah pinggang, penyakit hati, ya, beku darah dalam otak. Maknanya tiada kena mengena dengan vaksin. Itu telah diakui oleh Kementerian Kesihatan Norway dan juga oleh Badan Kesihatan Dunia. Dan berlaku juga di Malaysia kes The Archer kan meninggal dunia. Dan autopsi telah mengesahkan bahawa koronarinya ataupun pembuluh darahnya tersumbat. He had a massive heart attack. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. The nurse yang meninggal dunia, she had hypertension. And hypertension adalah risiko untuk COVID. Ya, risiko untuk COVID. Dan Kementerian Kesihatan telah pun menafikan kaitannya dengan vaksin Pfizer yang diambil oleh jururawat itu. Jadi vaksin COVID mencegah insya-Allah daripada kematian. Seperti yang saya katakan tadi, virtually hampir 100% mencegah daripada kategori COVID 3, 4, 5 dan kematian. Bukan menyebabkan kematian. Ya. Ini selalunya digembar-gemburkan oleh mereka-mereka yang anti-vaksin. Percaya kepada teori-teori konspirasi dan menyebarkan berita-berita palsu. Kesan sampingan COVID. Di United Kingdom, terdapat suatu badan yang dinamakan MHRA, Medical and Healthcare Products Regulatory Agency. Dia yang mula-mula membenarkan vaksin Pfizer. Dan dia telah melihat berjuta-juta kes dan dia mengatakan bahawa tidak ada kesan sampingan yang berbahaya melainkan anaphylaxis dengan Pfizer. Kan? Anaphylaxis yang saya kata bila kena tu dalam setengah jam dia pingsan, tekanan darah turun, memerlukan CPR. 4.5 dalam 1 juta. Kedua, darah beku 5 dalam 1 juta. Kesan sampingan lain adalah yang kecil-kecil. Kena injection, sakit 80%, bengkak 6%, merah 6%, sakit sendi 50%, pening kepala 60%. Ya. Yeah? Bengkak kelenjar, demam 15%. Ini semua sebenarnya bukan kesan sampingan. Sebenarnya ialah suatu reaksi yang baik menunjukkan kepada kita bahawa badan kita
berupaya mengeluarkan antibody yang bakal melindungi kita daripada penyakit COVID. Ha, itu pemahaman seorang saintis. Tetapi orang biasa mungkin dia kata, oh, this is bad, this is adverse effect, kan, this is side effect. Tetapi sebenarnya, ia merupakan cytokines yang dikeluarkan oleh badan kita untuk menggerakkan tulang sum-sum kita, kelenjar kita mengeluarkan antibody. Dan antibody ini yang bakal melindungi kita di masa hadapan daripada penyakit pembunuh COVID. Wallahualam. Dr. Burhan. Terima kasih. Ada beberapa soalan pendek yang mungkin boleh dijawab dengan cepat. Masih ada suara-suara ataupun keraguan tentang kehalalan, the halal status vaksin-vaksin di Malaysia. Rasanya walaupun kita sudah dijelaskan, tapi masih ada suara yang meragukan, mengatakan dia tidak halal ataupun paling kurang dia kata syubha. Komen, Datuk. Saya sama sedihlah kerana ramai yang mengatakan sedemikian merupakan daripada golongan asatizah, daripada golongan ustaz-ustaz yang banyak pengikutnya. Jadi saya bertanya kepada mereka, ya, ustaz baca tak buku-buku sains? Atau ustaz ada tak buat kajian tentang vaksin tu? Ustaz cek tak bahan-bahan dalam vaksin tu? Atau ustaz bertanya kepada fas'alu ala zik in kuntum ta'lamun, tanyalah kamu kepada ahli-ahli ilmu, ahli-ahli zikir, jika kamu tidak mengetahui. Ini penting. Macam saya bertanya kepada sahibus samah, jikalau saya ada sesuatu yang saya tak faham tentang agama. Begitu juga asatizah perlu reference kepada kita. Dan saya ingin mengatakan secara jelas bahawa vaksin AstraZeneca tidak langsung mengandungi bahan-bahan daripada khinzir. Ada seorang ustaz dan juga seorang doktor, dia seorang doktor tetapi dia claim dia pun ahli agama, yang mengatakan bahawa vaksin Sinovac itu mengandungi ramuan daripada khinzir. Saya cabar dia, tunjuk di mana, sebab saya sendiri telah melihat ramuan-ramuan yang terkandung di dalam pembuatan dan pembekalan vaksin Sinovac. Ia dibuat di dalam tisu ginjal monyet, bukan ginjal babi. Dan kalau kita lihat dia punya produk label tu, semua bahan-bahan kimia, garam, sodium chloride, aluminium hydroxide, tak ada langsung ramuan-ramuan daripada unsur babi. Dan pembuat Sinovac daripada China telah pun berkata kepada Bio Farma. Bio Farma ini adalah pembuat vaksin di Indonesia yang terbesar, mengatakan bahawa tidak ada langsung ramuan khinzir di dalam vaksin Sinovac. Dan Majlis Ulama Indonesia telah pun mengeluarkan fatwa bahawa Sinovac ini bukan hanya halal tetapi juga suci. Halalan tayyiban. Jadi ini bukan suatu perkara mainan. Ini suatu tuduhan. Dan saya sendiri telah mengesyorkan pada Malaysian Medical Council untuk memanggil doktor dan ustaz tadi to defend himself. Sebab kalau dia tidak boleh menunjukkan hujahnya, faktanya, dia harus dihukum dengan tegas supaya menjadi contoh. Jangan kita menularkan berita-berita yang palsu, fake news. Ya, penting. Wallahu'alam. Terima kasih. Bagaimanapun, Datuk, saya rasa to be fair,
sekarang ni makin bertambah ramai golongan ustaz ataupun agamawan yang telah sedar ataupun yang menyokong usaha vaksinasi ini. Jadi kita bersyukur dan kita menyeru dan menggalakkan semua pihak termasuk pihak akademisyen, agamawan, pemimpin semua untuk memberikan maklumat yang betul kepada masyarakat. Dan saya rasa kita makin ramai para ustaz dan juga tokoh-tokoh pemimpin yang menyokong usaha vaksinasi ini. Berkaitan dengan Sinovac yang baru Datuk sebut tadi, ada satu soalan. Kalau Datuk ada maklumat, betulkah Sinovac ini tidak diiktiraf oleh Kerajaan Arab Saudi, dan kalau untuk pergi ke Mekah untuk buat haji atau umrah, kalau ambil vaksin Sinovac itu dikira tak boleh pergi? Datuk ada maklumat? Sah. Kerajaan Arab Saudi hanya menerima vaksin-vaksin yang diiktiraf oleh Badan Kesihatan Dunia, dan setakat ini Sinovac belum lagi diiktiraf oleh Badan Kesihatan Sedunia, WHO. Begitu juga European Union tidak membenarkan mereka-mereka yang mengambil vaksin daripada buatan China. Mereka mesti mengambil vaksin-vaksin yang telah pun di publish in peer reviewed scientific journal. Maknanya bukan sekadar kita bercakap kepada pemberita tentang vaksin, tetapi kita kena keluarkan di dalam jurnal-jurnal yang termuka. Jadi boleh kita pakar-pakar saintis check you, verify your information and validate your information. Dan setakat ini amat kurang publication daripada vaksin yang diperbuat di China. Itu sebab European Union hanya mengambil vaksin Pfizer, Moderna, AstraZeneca, J&J, Novavax. Wallahu alam. Terima kasih Datuk. Satu lagi soalan yang berkaitan juga dengan vaksin ialah, adakah vaksin sekarang ini boleh melindungi daripada VOC, variant of concern? Ada kata ya, variant India, South Africa, UK not covered by the current vaccine. Komen Datuk. Ya, secara tentu kan mutasi-mutasi ini ataupun variants of concern VOC ini akan menimbulkan masalah, sebab dia boleh escape, dia boleh lari daripada vaksin. Tetapi yakini, setakat ini semua vaksin-vaksin yang diiktiraf oleh Badan Kesihatan Dunia adalah aktif untuk mengatasi varian-varian ataupun mutasi daripada United Kingdom B117, South Africa B1351, mutant daripada Brazil P1, ya, mutant daripada India P1167, ya. Alhamdulillah. Jadi vaksin ini merupakan suatu it's a savior for us insyaAllah. Tetapi yang pentingnya, kita mesti pastikan we cover 60 to 70% of the population. Jadi kita tak benarkan variant tadi menceroboh. Ya, yeah? So penting. So coverage penting. Herd immunity. Keduanya, kita mesti memastikan bahawa FTTIS, find, test, trace, isolate, support. Ini adalah asas kepada pengurusan pandemik. Jadi bila kita ada satu varian, kita kenal pasti, kita isolate. Jadi kita prevent it from menular. Dan semua kontak dia, kita trace. Dan kita quarantine. Ini penting. Jadi kita tidak membenarkan
transmisi di dalam komuniti kita. Ketiga, kita mesti jaga border kita. Itu sebab sekarang ini kalau you datang daripada India atau negara-negara di mana Indian variant ini amat tinggi, kita tahan you 21 days kan? 21 days border control. Itu penting sebab kita tak mau mereka masuk ke dalam komuniti dan menularkan variant-variant ini. Jadi penting. So, beberapa perkara yang kita mesti integrasikan supaya kita boleh mencegah variant-variant ini daripada menular di dalam masyarakat kita. Wallahualam, Dr. Burhan. Terima kasih. Saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat datang kepada Datin Mazatul Akmam Alawi dan juga Datuk Tarsiah yang saya boleh nampak baru masuk. Jadi welcome to the program. Seterusnya Datuk Musa, saya ingin membawa kepada suatu perbincangan tajuk yang saya kira mungkin kontroversi dan panas, tapi saya kata pada awal tadi kita ingin mencari kebenaran, ingin mendapatkan kepahaman dan maklumat yang betul. Jadi kita sentuh juga tajuk ini, iaitulah tajuk COVID dan vaksin dan teori konspirasi. Kerana kita terlalu terdedah dengan ledakan maklumat dunia tanpa sempadan ini, kita menerima maklumat, berita, malahan artikel saintifik yang dikeluarkan oleh kononnya ataupun mungkin saintis, pekerja ataupun bekas mungkin siapa, CEO Pfizer sendiri yang mengatakan all this vaccine are going to kill. This is program apa? Depopulation. Dan macam-macam lah, ada orang buat lucu katanya, baguslah nanti negeri-negeri yang kita tak suka tu banyak sangat bagi-bagi vaksin, nanti dia tak ada, senanglah kita. Tapi itu mungkin aspek lucunya. Tapi on the serious aspect, ramai yang percaya sebab yalah, artikel tu nampak credible. Nama yalah, nama daripada Amerika, daripada UK, daripada Israel yang mempostulasikan ataupun cuba meyakinkan vaksin ini adalah satu agenda jahat golongan tertentu untuk membunuh seramai mungkin manusia. Walaupun kadang-kadang kita suka tak percaya sepenuhnya, tapi sudah cukup untuk menimbulkan keraguan dan kecelaruan di dalam fikiran kita. Ini mungkin betul. Dan lebih-lebih lagi kalau ditambah dengan cerita-cerita yang sensasi, mimpi jumpa Rasulullah mengatakan begini-begini dan sebagainya. Jadi mungkin dalam masa yang tidak terlalu lama, minta pandangan Datuk untuk mengulas isu yang real tapi mungkin kontroversi, tapi kita terpaksa sentuh juga. Silakan Datuk. Ya, terima kasih. Mike Eden ni, pertama kita ambil yang tu dulu. Mike Eden ni, dia bukan ketua saintis. Dia bekas pekerja Pfizer. Dia menjaga bab respiratory. Dia tak ada dekat pun dengan vaksin. Ya? Yeah? Jadi jangan nak diagung-agungkan Mike Eden ini. Kedua, Mike Eden ini seorang anti-vaksin. Ketiganya, Mike Eden ini adalah seorang yang percaya kepada teori konspirasi. Nanti kita bincang teori konspirasi ini, ya. Dan Mike Eden ini bukan saya saja yang tolak dia. Banyak daripada social media telah tolak dia. Facebook tidak benarkan semua kerja-kerjanya dimasukkan. Sebab apa? Sebab dia ni adalah seorang yang menularkan berita-berita palsu, fake news. Tapi masalahnya orang kita ni, pakcik-pakcik, makcik-makcik, saudara dan saudari, dapat WhatsApp, boom, forward. Ini saya ingin peringatkan suatu bab peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Hujurat.
ayat 6. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu orang fasik membawa suatu berita, maka fatabayyan, maka periksalah, verify, validate, examine, don't just forward. Ini bukan ciri seorang mukmin, bukan ciri seorang muslim yang tulen. Fatabayyanu. So ini suatu peringatan kepada diri saya dan kepada anda semua. Ya, penting. Jangan kita pula menjadi orang yang menularkan fake news, teori-teori konspirasi dan teori-teori anti-vaksin. Kedua, saya minta maaf lah, betul. Ramai ustaz bersama saya. Saya masuk analisis dengan dan Ustaz Rozjimi untuk memperbetulkan beberapa ustaz yang mengatakan perkara-perkara yang pelik tentang teori konspirasi. Mengatakan perkara-perkara pelik seperti apa social distancing ini? Ini bukan daripada Islam. Kita mesti semayang bahu ke bahu supaya yang sehat tadi boleh menyembuhkan yang sakit. Ini pahaman apa ini? Berasaskan hujah apa ini? Saya tanya kepada ustaz ni. Ya, saya dengan Dr. Shumit di analisis. Saya dengan Sahibul Samaha, Dr. Profesor Mazhar di Sinar Harian menangkis pemahaman-pemahaman yang tidak berasaskan kepada syariat Islam. Sebab masih ramai, masih ada lagi di kalangan asatiza yang membuat tuduhan-tuduhan, teori-teori konspirasi. Ya, suatu yang menjadi favorite ialah bahawa ini merupakan agenda Yahudi. Ha? Dan sayangkan sebab mereka banyak pengikut. Tu sebab ramai di Kelantan, di Terengganu, di Kedah, di Pahang menolak vaksin. Baru-baru ini 10,000 tak hadir untuk vaksin di Kelantan. 11,000 di Kedah menolak vaksin. Jadi kita kena tanya, mengapa ini berlaku? Ya. Saya bagi contoh, kalau mereka mengatakan ini agenda Yahudi. Kalau agenda Yahudi, kenapa Israel guna vaksin? Israel guna vaksin Pfizer dan Moderna telah sampai kepada tahap imuniti kelompok. Sekarang boleh buka mas, boleh buka sekolah, boleh buka kilang. Tak ada lagi lockdown. Dulu Israel pada Januari merupakan negara yang paling teruk di dunia. Ya, per capita kan, bagi setiap juta penduduk, dia yang paling teruk di dunia. 3 lockdown tahun. 9,000 cases per day. Tapi sekarang dah kelompok immunity hanya 30 case sehari. Ini agenda Yahudi untuk melemahkan Islam. Ini suatu kebodohan kita untuk berfikir. Alhamdulillah, ini merupakan pergerakan intelek manusia untuk mencari suatu solusi untuk mencapai masalah umat. Wallahu a'lam. Ya, Dr. Burhan. Terima kasih, Datuk. Okey, kita makin banyak soalan, jadi kita ada masa lebih kurang 20 minit. Jadi kita akan cuba menjawab soalan-soalan. Okey, ini soalan ni dia lari sedikit. Ini bukan mengenai vaksin. Ada pertanyaan kepada Dr. Musa, apa pendapat Datuk tentang ivermectin? Ivermectin ni bukan vaksin, tapi dia untuk perawatan. Ada setengah pihak yang push ataupun beria untuk promote ivermectin. Saya pun pernah bertanya kepada beberapa doktor pakar di Malaysia dan UK tentang ivermectin. Ada
beberapa pendapat, ada kontroversi. Dato' sendiri, apa pandangan mengenai ivermectin sebagai rawatan untuk COVID? Ya, terima kasih kepada yang bertanya. Ivermectin ini dipelukuri oleh ada empat organisasi di Malaysia, termasuk Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Satu lagi ialah COVID Center of Research. Saya tak tahu apa research yang dia buat, tetapi dia banyak menulis. Tetapi perkara-perkara yang dia menulis merupakan teori-teori konspirasi, banyak tidak berasaskan kepada hujah. Mereka tanya saya 19 soalan, kesemuanya saya jawab. Semuanya saya jawab. Ini early in February. Dan mungkin sebulan yang lepas mereka menimbulkan ivermectin. Ya, yeah? Mereka ni dulu yang timbulkan tentang hydrochloroquine kan? Suruh guna hydrochloroquine. WHO, Badan Kesihatan Dunia telah buat solidarity trial yang menunjukkan bahawa hydroxychloroquine ini tidak berkesan dalam COVID, penyakit COVID. Sekarang mereka timbulkan ivermectin. Saya dah jawab dalam 3-4 karangan untuk mematahkan hujah mereka. Pertama, kalau kita lihat semua kajian-kajian adalah kajian yang kecil. Kajian yang tidak dalam istilah saintifiknya randomized control trial. Maknanya A, golongan A ambil ivermectin. Golongan B tak ambil ivermectin. Kita tak tahu mana yang ambil, mana yang tak ambil. Dan kita lihat dia punya outcome. The trials were not randomized, right? Very poorly controlled trial. Kajian-kajian yang tidak memuaskan. Ini bukan cakap saya. Ini merupakan cakap daripada the National Institute of Health, daripada CDC, right? Center of Disease Control di Amerika Syarikat, di Australia, di United Kingdom, dan juga oleh the World Health Organization. Ya, yeah? Jadi mereka mengsyorkan kepada mereka-mereka yang percaya kepada vaksin buat trial yang besar, yang berkualiti. Tak ada. Tetapi ada baru-baru ini satu kajian yang menunjukkan randomized control trial yang menunjukkan apabila A diberi ivermectin, golongan B diberi, tak diberi apa-apa, tak berkesan langsung, zero effect. Jadi the FDA telah mengeluarkan kenyataan mengatakan bahawa randomized control trial ini tidak menunjukkan keberkesanan ivermectin. Ivermectin tidak boleh digunakan except in a context of a clinical trial. Ivermectin ini hanya boleh digunakan untuk membunuh parasit di dalam binatang. Ia bahaya untuk digunakan di dalam manusia dan tidak dibenarkan. Dan Kementerian Kesihatan Malaysia juga telah mengeluarkan kenyataan yang sama, tidak membenarkan penggunaan ivermectin untuk COVID. Ya? Jadi saya rasa itu setakat situasinya dengan ivermectin. Maknanya tidak berkesan. Mereka harus melakukan ujian yang lebih besar dan berkualiti untuk menunjukkan the effectiveness of ivermectin jika ada. Wallahu alam. Okey, terima kasih. Rasanya cukup jelas. Ada beberapa soalan yang saya kira tidak begitu rumit yang boleh kita selesaikan dalam masa beberapa minit. Datuk, soalannya asma dan alergi yang tinggi. Mungkin tadi Datuk dah sentuh sedikit, tapi nak bagi jelas pada ibu ini, anak dia ataupun dia mungkin ada asma dan strong alergi, boleh tak ambil vaksin? The short answer is yes. Hanya nak ingatkan kepada ibu tadi, kalau asma itu asma yang teruk, ya, yeah? Asma yang kira bukan sedikit, tetapi severe asthma, risiko untuk
mati bila kena COVID amat tinggi, 6 kali ganda. So tu pentingnya anak puan mengambil vaksin COVID. Tetapi anak puan mesti di Malaysia lebih daripada 18 tahun. Walaupun kajian di Amerika Syarikat menunjukkan bahawa vaksin Pfizer boleh digunakan daripada 12 tahun ke atas, tetapi masih belum dibenarkan oleh NPRA, Regulatory Agency di Malaysia, untuk kanak-kanak di bawah 18 tahun. Wallahualam. Terima kasih. Lagi satu ada soalan ini yang berkaitan dengan soalan yang awal tadi mengenai pengiktirafan vaksin Sinovac oleh kerajaan Arab Saudi. Jadi soalan dia bertanya, bolehkah seseorang itu mengambil vaksin dua kali? Dia dah ambil Sinovac, lepas tu ambil pula Pfizer untuk tujuan boleh pergi haji ataupun umrah. Pandangan Datuk. Okey. Vaksin kombinasi yang kita namakan ini ada dua trial yang saya tahu. Satu dijalankan di United Kingdom dan satu lagi dijalankan di Sepanyol. Tetapi bukan menggunakan Sinovac. Dia guna AstraZeneca, dos kedua dia guna Pfizer. Dan didapati bahawa apabila diberi AstraZeneca, dos kedua Pfizer, mana vaksin yang lain, the antibody yang dikeluarkan amat tinggi. Amat tinggi daripada dua AstraZeneca dos. Kan? Selalu kita bagi, macam kalau you dah ambil AstraZeneca, next dose 12 minggu kan? Kalau you bagi second dose Pfizer, dia punya antibody lagi tinggi. Jadi ini suatu kombinasi yang baik. Tetapi saya tak boleh nak cakap kalau ini berlaku juga dengan Sinovac dos pertama, Pfizer dos kedua. Wallahu a'lam. Sebab tak ada kajian. So satu maklumat yang menarik ya, sebab mungkin dia dapat the benefit of both types of vaccine lah mungkin. Tapi sebenarnya soalan ni dia bertanya, kalau maknanya dia dah complete dose dengan Sinovac, lepas tu dia nak pergi haji untuk dia diiktiraf, boleh tak dia pula ambil Pfizer pula lagi? Mungkin pada pandangan saya no harm, tapi pada pandangan Datuk? Wallahualam. Tapi ia tidak berasaskan kepada apa kajian, tetapi hanya untuk meluluskan dirinya untuk pergi haji. Wallahualam. More of logistik lah. Okay. Ini ada satu soalan. Okay, soalan mudah dulu. Bolehkah guna Clorox? Saya baca betul-betul memang Clorox, bukan chloroquine. Clorox yang saya faham, Clorox ni untuk basuh baju lah. Sebagai sanitizer. Yang itu soalan pertama. Soalan kedua, bolehkah kumur-kumur dengan Listerine? Ini mouthwash kalau tak silap, untuk perlindungan daripada jangkitan COVID. Ini suatu persoalan yang amat baik ni. Pertamanya sebab ia membawa kepada suatu kaedah yang amat penting. Kita sekarang tahu bahawa COVID ini merebak menular melalui udara, bukan melalui surface. Sebab kita terlalu obses dengan surface, so kita disinfection berjuta-juta ringgit. Kita disinfect classroom kita, kilang kita, office kita. Walhal, apa yang patut kita lakukan ialah kita patut bersihkan udara kita. Improve the ventilation. Buka tingkap. Pastikan pengaliran udara yang baik. Kita sepatutnya keluar. Kalau budak-budak di sekolah tu, bilik darjah di luar daripada kelas. Sebab if you are out in the open, risiko transmisi virus adalah 18 kali kurang dibandingkan dalam bilik darjah. Jadi ini suatu pemikiran yang baru. Jadi sekarang ini Kementerian Kesihatan harus mengeluarkan recommendation bagaimana kita boleh memastikan bahawa bilik darjah kita, ofis kita, kilang kita ini bersih udaranya, ya, dengan aircon-nya, patut diberhentikan ke, buka tingkap ke, create spaces. Ini kita perlukan engineer. Mungkin anda telah pun melihat infografik daripada Kementerian Kesihatan Singapura, bagaimana cara untuk kilang, ofis, sekolah-sekolah
membetulkan pengaliran udara di India indoor spaces paling baik. Itu sebab saya punya patient yang datang jumpa saya, dia kata, doktor dah lama tak keluar. Iya, saya kata, kenapa tak keluar? Saya dulu masa bulan 3 Tan Sri Anwar Musa, dia tutup semua taman-taman di Kuala Lumpur. Menteri Kanan tutup semua taman-taman. Saya protes. Saya kata, Tan Sri, Datuk Sri, ini konsep yang asas. Taman-taman itu merupakan the least risk, risiko yang paling kurang. Kita kena benarkan mereka berjalan, ya, pakai mask, physical distancing, tetapi it is good. Let them hike, let them cycle, let them run, let the children play in the playground. Okay, so penting. Ini pemikiran yang kita harus lebih proaktif. Wallahu a'lam. Ya Dr. Warren. Okay, terima kasih. Soalan seterusnya, ini berbentuk akademik sedikit, tapi kita layan juga soalan ini. Dia tanya mengenai hukum mengambil vaksin ketika pandemik. Adakah daruriyah ataupun hajiyah? Saya sedar apa ni, kita bukan para ustaz di sini, tapi mungkin Datuk Dr. Musa pernah mendengar perbincangan ini daripada sumber lain. Kalau boleh kongsi, mana dari segi apa yang saya faham, mungkin kedua-duanya adalah wajib. Jadi wajibnya ada di punya kategorinya, daruriyah ataupun essential mungkin, ataupun hajiyah is an obligation. Ada komen, Datuk? Ya, terima kasih. Tunjang kedua di dalam maqasid syariah ataupun the objectives of the syariah ialah hifzul nafs, memelihara nyawa. Ini daruriyah. Kalau kita ingat ayat di dalam surah Al-Maidah ayat 32, waman ahyaha faka inna mahyan nasa jami'ah. Ini yang menjadi inspirasi kepada saya, Dr. Zainab, Dr. Burhan, dalam kerja-kerja kita tiap-tiap hari cari pahala ni. Jikalau kamu menyelamatkan satu nyawa, seakan-akan kamu menyelamatkan seluruh umat manusia. Allahu Akbar. Ini daruriyah. Jadi Nabi SAW telah letakkan suatu piawaian, benchmark, gold standard yang tinggi untuk kita. Ya, kuarantin tu kan, Nabi kata, hadis diriwayatkan oleh, hadis sahih diriwayatkan oleh Abdul Rahman bin Auf Al-Mubashirun, satu daripada 10 sahabat-sahabat Nabi yang dijanjikan syurga. Ya, jikalau ada wabak di situ, jangan masuk. Kalau kamu berada di situ, jangan keluar. Ini konsep al-wiqayatu khairum minal ilaj. Prevention is better than cure. Pencegahan itu lebih baik daripada pengubatan. And that's why vaksin kan penting. Ia mencegah, bukan mengubat. Yeah. Dan juga ia bersandarkan kepada suatu usul fiqh, a principle of fiqh, saddu zara'iq. Usul fiqh kan, menutup pintu-pintu kerosakan, to close the doors of destruction. Dan alhamdulillah, sahibus samah kita, ya, mufti agama, menteri agama telah pun mengeluarkan fatwa, hukum penggunaan vaksin COVID adalah harus dan ia wajib diambil oleh golongan yang berisiko tinggi yang ditentukan oleh kerajaan. Jadi jelas kan, ini suatu yang daruri. Ya, wallahu a'lam. Terima kasih. Jelas saya rasa. Berbalik kepada persoalan vaksin lagi semula. Berapa lama vaksin ini boleh bertahan di dalam tubuh badan? Perlukah diadakan ujian untuk check the level of antibodies untuk tahu sama ada vaksin itu berkesan ataupun tidak? Silakan, Datuk. Actually, the honest answer is kita tak tahu.
Tetapi ramai saintis-saintis yang saya ikuti perbincangan mereka mengatakan paling kurang pun 1 tahun. Ya, sebab mereka dapati bahawa orang yang kena COVID ini, ya, naturally dia ikuti sampai 1 tahun masih lagi ada antibody. Ini di Amerika Syarikat. So maknanya the antibody is still in the system for 1 year. And tambah pula, bila you guna vaksin, ia lebih kuat mengeluarkan antibody. Bukan hanya ia mengeluarkan antibody, tetapi ia juga mengeluarkan T cell. T cell ini adalah sel-sel memory, peringatan. Jadi memperingatkan kita. Jadi insyaAllah saya rasa kalau saya boleh berubus, at least 1 year. Kita harap begitulah. Mungkin kita perlukan booster, tetapi at this point in time, insyaAllah tidak memerlukannya. Hanya mungkin saya perlu berterus terang mengatakan bahawa mereka yang ambil vaksin Sinopharm daripada China tu, ya, banyak digunakan di UAE, United Arab Emirates, mereka memerlukan dos yang ketiga selepas 6 bulan dos yang kedua kerana level antibody dah menurun. Tetapi yang guna kaedah yang baru ni, yang guna mRNA, ya, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, the antibodies are very high, alhamdulillah. Wallahualam. Burhan. Ya, terima kasih. Kita sudah sampai penghujung. Jadi sebelum apa ni, saya tanya dua soalan terakhir ni, Dr. Musa ada YouTube channel ataupun blog ataupun Facebook kalau untuk follow seterusnya, kalau ada pendengar ingin saya anak-anak saya yang buatkan ni, saya tak reti main main social media. Anak saya jaga Instagram saya, jaga Facebook saya, tetapi semua tulisan saya ada, you boleh lihat di Dr. Musa Nordin.com. drmusanordin.com. Banyak tulisan saya di sana, semua YouTube yang anak-anak saya buat semua ada di sana, insyaAllah. So you boleh refer, sebab saya banyak menuliskan. At least every week I do at least 3 tulisan tiap-tiap minggu, supaya saya boleh menerangkan perkara-perkara yang terkini. Yang terkini saya terangkan ialah bagaimana kita boleh keluar daripada pandemik. Dan kedua lagi, bagaimana kalau you dah kena COVID, you hanya perlukan 1 vaksin Pfizer saja. Ini semua benda-benda yang baru. Saya harap diambil. Kenapa saya nak cetuskan ini? Supaya jawatan kuasa jaminan akses vaksin dia fikir, expert-expert dia fikir. Sebab can you imagine, kalau instead of you, kalau you dah kena COVID, you ambil 1 Pfizer, you boleh save 500,000 vaksin, 500,000 vaksin. You boleh gunakan untuk orang lain, kan? Sebab sekarang ni supply kita very very low, kan? Dan juga macam Borhan dan Zainab buat di UK, dulu masa dia mula-mula, you bagi AstraZeneca 1, next dose 12 minggu. Pfizer pun kalau you bagi sekarang, tak payah bagi 3 minggu, you bagi 6 minggu. In fact, you bagi 6 minggu, antibody you lagi tinggi. Jadi kita boleh delaykan sikit supaya lebih ramai orang boleh kita bagi vaksin, so boleh sampai kepada imuniti kelompok lebih awal, sambil kita nak menunggukan supply-supply yang baru datang. Wallahualam. Thank you. Okay, ini ada satu soalan daripada Puan atau Cik Rosiana Mangkana. Saya cuba nak fahamkan soalan ni. Dia kata, saya ada anak berumur 5 tahun yang mengidap kanser limfoma. Anak saya sudah habis rawatan kemo April 2020. Saya dapat information bahawa vaksin COVID menggunakan vaksin hidup. Adakah saya boleh mengambil vaksin COVID sekarang? Oh, untuk mak dia? Saya fahamkan soalan ini untuk mak dia. Untuk mak dia, sebab anak 5 tahun untuk ambil vaksin. Kepada puan, tak ada satu vaksin COVID di mana kumannya hidup. Semuanya inactivated, maknanya tak hidup, ataupun mRNA ataupun protein
ataupun adenovector. So maknanya anda boleh ambil semua tiga-tiga vaksin kalau perlu. Ya, ia tak hidup, ia tidak akan mengganggu ataupun menjangkiti anak anda. Yakinilah, alhamdulillah. Okey, ada soalan saya kira seorang kreatif ataupun akademik. Dia kata kalau seseorang itu menerima vaksin tiga kali, maknanya maksudnya mungkin tiga dos, apa kesannya? Saya pun tak berapa faham apa tujuan soalan ini, tapi mungkin untuk kepahaman kita, overdose vaksin, is it bad? Is it dangerous? Ini kesilapan manusia lah kan. Ini ada seorang di Amerika Syarat, dia dapat 6 kali. So kalau 3 kali itu insyaAllah tak adalah, hanya ada kesan sampingan lah. Selalunya the second dose of the Pfizer vaccine, dia lebih sikit kesan sampingan, especially if you are under 55 years old. Okay, you lebih kena lengur-lengur, lebih kena demam, lebih kena pening kepala. Ini saya yakinilah ini bukan kesan sampingan. This is a good thing, menunjukkan bahawa tulang somsom you dan kelenjar you is very very good at mengeluarkan antibody. Wallahualam. Okay, ni we are coming to the second last question. Ada lagi yang tak puas hati dengan tentang golongan anti-vaksin dan apa ni, konspirasi tadi. Dia kata, apakah strategi terbaik untuk membendung golongan anti-vaksin? Macam ni, kat Malaysia, Kementerian Kesihatan buat dia apa, survey. Didapati bahawa 67% orang dewasa nak vaksin. Alhamdulillah. Tetapi 17% was-was, 16% menolak. Saya dengan usaha yang saya buat, yang Dr. Zainab buat, yang YB buat, yang semua di Kementerian Penerangan di Sabah buat, kita we address that 17% tu kan, yang masih lagi was-was, on the fence, insyaAllah kita yakin kita boleh win them all. Terutama if you are a doctor, if you are a doctor, if you are a nurse, if you are healthcare provider, you are ambulance driver, and then you jumpa dengan member, you kata, hey, I bawa ambulance, I dapat vaksin, now I'm protected, man. Huh? Kalau doktor, kalau dia datang ke klinik saya, dia dengar doktor ambil vaksin, of course I dah ambil vaksin, so now I am protected. So, and not only that, I will not pass the germs to you. So bila kita berhujah, dia cakap kita merupakan suatu golongan yang amat dihormati, macam cikgu lah. Saya ni sampai hari ni kan hormat dengan cikgu, panggil cikgu sir lagi. Yeah? So kalau doktor, nurses, physiotherapists, ambulance driver, all those in the health industry teguh, insyaAllah kita boleh. And saya telah anjurkan kepada YB yang ahli parlimen, yang ahli dewan dan negeri, you are also trusted by your ahli-ahli kawasan. Kalau you pergi, I suruh dia pergi kepada kawasan you, you register, daftar mereka. Wah, mereka percaya you. Tambah pula, bila time untuk dia nak ambil vaksin, you bawa you punya boys, meh, kita bawa dia pergi ke pusat vaksin. Masya Allah, your GE15, man, you confident lah. Huh? So, ini penting saya rasa. Ya, penting. Ya, sebagai macam mana kita register untuk apa, cula ke apa kan, untuk pengundi, macam mana kita bawa kepada pusat undi, macam itulah kita buat untuk vaksin. Oh, insyaAllah kalau ahli parlimen buat, ahli undangan negeri buat, settle. So this are banyak kaedah yang kita boleh gunakan. Saya terutamanya kepada doktor saya peringatkan tu, sebab saya bila doktor yang ustaz yang Kedah tu buat macam tu, saya marah betul, sebab very dangerous, orang percaya dia. Itu sebab semua doktor yang anti-vaksin, saya challenge dia. Saya jawab YouTube. Saya actually balas tengok YouTube sebenarnya. Tetapi bila anak saya
bagi saya cukup, saya jawab. Yang Dr. Roland dekat KL, yang ustaz tu di Kedah, yang seorang lagi di forum Quran tau dia kata anti-vaksin. Saya, kalau you tengok saya punya website tu, drmusarnordin.com, I challenge you. Sebab these are very dangerous. Yeah, people listen to them. They are doctors. So, and they are ustaz. So kita kena bendungkan. Wallahu a'lam. Okay, sekarang kita dah sampai ke penghujung. Jadi selepas ini saya akan minta Dr. Musa bagi final word, dan lepas itu minta YB, Dato' Haji Muhammad Arifin, yang saya lihat begitu tekun dan khusyuk mendengar dari awal sampai akhir, minta juga a few fine apa ni, kata-kata penutup daripada YB untuk orang dan sanak kita, kawan-kawan kita di Sabah. Kita ada banyak soalan yang tak dapat dijawab lagi, tapi Dr. Zainab sebagai selaku Presiden SNIS menawarkan untuk dihubungi kalau ada sebarang soalan, ya, kita boleh berhubung dengan Dr. Musa untuk bertanya soalan, dan kita akan cuba jawab orang kata in due course dan dalam masa akan datang. Jadi saya bagi pihak Dr. Zainab dan diri saya sendiri daripada juga pihak SIS merasakan sesi ini sangat baik, dan kami berpuas hati dan berterima kasih kepada semua yang terlibat, terutama penceramah kita Dr. Musa, sahabat baik kami. Kami ini sebenarnya angau sudah berkelamaan yang boleh mulih ke Sabah, jadi dapat jumpa hari ini ramai-ramai bisa ini, jadi bersyukurlah. Jadi sebagai penutup pada hari ini, minta Dr. Musa your final word, pesanan untuk orang-orang Sabah tentang COVID, tentang vaksin ini. Apakah now we are at a low time, kes semakin bertambah dan kita risau dengan SOP, dengan apa, lockdown sebenarnya. So your final word, and with that I thank you very much Dr. Musa. Pertama saya ingin mengucap terima kasih kepada orang Sabah kerana menjemput saya untuk bersama dengan saudara dan saudari untuk berkongsi sedikit ilmu, sedikit pengalaman, ya, yang tidak seberapa. Saya harap ada kebaikannya, tetapi kita harus berani, jati diri. When the going gets tough, the tough gets going. So insyaAllah, macam mana orang Sabah melalui Oktober, ya, that's how we will do it again, because failure is not an option. Kegagalan bukan suatu pilihan untuk kita. Kita mesti menang. Bagaimana kita menang? Pertamanya, Kementerian Kesihatan, jawatan kuasa jaminan akses vaksin dan kerajaan mesti pastikan bahawa find, test, trace, isolation, support, FTTIS ini rapid response. Ya, kenal pasti case, isolate, support, trace, ya, quarantine, penting itu. Keduanya, kita tingkatkan, ramp up what I call warp speed roll out of the vaccine dengan kepimpinan kesihatan, ya, kepimpinan yang tegas, yang tidak berbelah bagi, itu penting. Itu pimpinan, dan kita sebagai rakyat kita mesti mengamalkan 3W, kan? Wear, wash and warn, kan? 3W dan 3S. Kita jauhi, kita elakkan sesak, sempit dan sembang dekat. Mana kita jaga penjarakan fizikal. Ini penting. Tanggungjawab pimpinan, tanggungjawab kita sebagai rakyat, dan insyaAllah baru demikian kita mempraktikkan apa yang kita panggil sebagai the whole of government and the whole of society approach, dan sama-sama insyaAllah jika ditentukan Allah kita keluar, we exit this pandemic insyaAllah. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Musa, ada satu permintaan lagi. Datuk
bongsu. Datuk Mufti, ada permintaan untuk Datuk Mufti Sabah memberikan sepatah dua kata sebagai sokongan moral kepada rakyat Sabah dalam menghadapi vaksin ini. A few words, Datuk, dalam suasana pandemik ini. Boleh unmute dan bercakap sedikit? Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Burhan, Dr. Zainab dan Al-Fadhil, Dr. Musa atas perkongsian yang baik ini. Just a few words untuk saya kemukakan kepada orang-orang Sabah khususnya yang masih lagi ragu-ragu hukum vaksin, hukum-hukum berkaitan dengan sama ada dia bertentangan dengan sunnah atau tidak, SOP segala macam ini yang timbulkan yang telah dibincangkan panjang oleh Dr. Musa tadi. Saya ingin menyeru mereka supaya tinggalkan segala keraguan tersebut, ambil satu ketetapan bahawa dari segi agama khususnya Islam, ya, tidak ada halangan sama sekali segala SOP ini dilaksanakan, malah kadangkala dia menjadi perkara yang menjadi wajib pada kita. Jadi jangan ragu-ragu lagi, ambillah yang yakin bahawa kita ada paling tidak 140 orang ilmuwan agama yang bersetuju pada dasarnya, dibincangkan di setiap peringkat negeri, Majlis Muzakarah Fatwa Negeri dan juga Majlis Muzakarah Kebangsaan, menetapkan keharusan urusan yang berkaitan dengan COVID-19, vaksinasi dan seumpamanya. Jadi jangan ragu-ragu, teruskan. Yang belum ambil vaksin, ambil vaksin. Yang masih ragu-ragu tentang SOP, dengar nasihat pihak yang berwajib, insyaAllah. Terima kasih, Dr. Burhan. Sama-sama, saya bersama yang dikasihi Datuk Bongsu Aziz Jaafar, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Saya rasa kata-kata yang sangat bermakna untuk kita semua pada hari ini, seolah-olahnya kata-kata Tuan Mufti kita itu seal the deal yang membuang segala keraguan tentang usaha kita dalam menangani pandemik ini. Ucapkan terima kasih, ya Allah, rahmatilah dan kurniakanlah kesihatan kepada Tuan Mufti kami dan juga seluruh rakyat Sabah. Sekarang tibalah untuk kita mendengar kata-kata dari pemimpin yang kita kasihi, yang kita hormati, yang saya kenal, YB Datuk Mengajar Arif ini sentiasa memberi sokongan kepada usaha baik yang kita lakukan untuk kawasan Membakut terutamanya dan negeri Sabah secara umumnya. Jadi saya dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan yang dikasihi yang berhormat Datuk Haji Muhammad Arifin bin Haji Muhammad Arif untuk menyampaikan sepatah dua kata sebagai penutup kepada program pada kita pada hari ini. Silakan Datuk. Terima kasih Dr. Burhanuddin. Saya mengucapkan berbanyak terima kasih bagi pihak kerajaan negeri, bagi PMBS, bagi pihak penganjur yang lain, kepada yang berbahagia Datuk Dr. Musa yang sangat berilmu, yang memberi kita banyak pengetahuan pada petang ini. Seperti mana yang dipetik oleh Dr. T, fas'alu ahla zik in kuntum la ta'lamun. Ahla zikri di sini pada ruang ini, saya yakin Dr. Musa Nurdin dan Dr. Berdua yang memberikan ilmu kepada kita pada saat yang sangat bermakna ini. Saya juga mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada yang berbahagia Dr. Burhanuddin, Dr. Zainab yang mengungkayahkan usaha untuk menganjurkan program ini bersama-sama dengan Dr. Kamarudin. Tidak lupa kepada Datu Masna Ahmad Salih, Naib Presiden PMBS, TSKN kita dan rakan-rakan semua yang hadir. Saya lihat ada Datin Maizatul bersama-sama kita, Alhamdulillah. Dan Sahibus Samaha Mufti memberikan sokongan yang hebat kepada kita. Sekali lagi kepada yang berbahagia Dr. Musa, ini rasanya bukan kali terakhir kami memohon ungkayah yang lain, usaha yang lain untuk bersama-sama kami. Yang saya pasti akan diusahakan oleh Dr. Zainab yang dah habis-habis bekerja di kalau aku membakut mana ada cuti pun bekerja juga beliau, Alhamdulillah, membantu memberi ilmu pengetahuan. Inilah seorang anak Sabah yang menjadi kebanggaan kita.
dan moga-moga usaha kita semua ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi Dato' Dr. Musa, saya bagi pihak kerajaan negeri dan juga bagi pihak persatuan PMBS dan rakan-rakan yang lain mengucapkan terima kasih kepada SES, terus bergerak untuk sama-sama kita memastikan negeri, negara dan dunia ini sekali lagi akan insyaallah akan sembuh keseluruhannya dengan usaha kita yang berterusan. Dan kepada rakyat yang berada di Malaysia, jangan ragu-ragu seperti mana Mufti katakan tadi dan seperti mana penjelasan yang sangat banyak daripada doktor tadi, termasuk penjelasan saintifik, penjelasan ilmu agama pun beliau ni ada, saya lihat tadi ada Saddus Zara'i, Hibzun Nafs, memang pakar Dr. Musa, alhamdulillah. Dan moga-moga kita semua menerima kehadiran vaksin ini, saya pun juga sudah dos kedua dan moga-moga semua rakyat akan menerima kehadiran vaksin yang dibawa oleh kerajaan kita. Sekali lagi saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Datuk atas ucapan itu. Jadi kita akhiri sesi kita pada petang ini dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, selamatkanlah pemimpin dan rakyat negeri Sabah. Berilah kemenangan kepada kami dalam menangani segala bala dan terutamanya wabak COVID-19 ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Dr. Kapuludin. Terima kasih semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.